Viral di media sosial beberapa rakaman video dan gambar memaparkan insiden struktur shilling sebuah stesen minyak di Bukit Garam Kinabatangan Sabah yang runtuh ketika hujan lebat dan angin kencang. Difahamkan tiada sebarang kemalangan jiwa dalam insiden terbabit, namun 6 buah kenderaan dilaporkan rosak dihempap runtuhan berkenaan. Ada kereta jauh, hello guys. Petronas Kinabatangan, rusak.